Hai, assalamualaikum. Oke, hari ini saya akan share cara rumus-rumus kita masak popiah nestum dan popiah Oreo. First kali kita gulungkan kita punya popiah. Jika tak pakai straw, just kita lipat macam tu je, gulung-gulung macam tu je sebab jika tak ada straw. Lepas tu kita letak air. Ada orang letak tepung, tapi Shika letak air je senang supaya tangan tak melekit. Okey, lepas tu kita guntingkan macam ni. Gunting dia, Shika gunting macam kecil-kecil macam tu, tapi ada yang gunting memanjang tu terpulang pada ya Allah. Okey, ni rupa dia bila kita dah potong-potong. First, kita buka api, lepas kita masukkan minyak. Shika letak minyak banyak sebab Shika punya kuantiti popiah dalam 200 keping macam tu. Tapi kalau korang buat sikit, kita boleh letak sikit je. Okey, dah panas, baru kita masukkan popiah kita. Bila dah nampak dia warna macam ni, keemasan-emasan, kita dah boleh angkat sebab jangan terlalu lama, nanti popiah rasa hangit. Okey, ni rupa popiah kita bila dah goreng. Cantikkan warna dia tak terlalu gelap dan nice je. Lepas tu kita boleh salurkan dengan popiah dengan nestum. Cara-cara buat dia nanti Shika letak kat description yang dia punya nestum ni. Lepas tu kita salut pula lagi dengan Oreo. Yang ni pun nanti Shika letak dekat dalam description, okey? Sedang je. Jadi, popiah nestum kita dah siap dan popiah Oreo kita pun dah siap. Sesuai untuk kuda-kuda hari raya nanti. Terima kasih.